Ya baru duduk sahaja aku pop nak legak. Sahaja aku eh. Ish. Eh, awak dah makan belum ni? Saya tu duk kata ni duk lapar kot ni. Tapi makan dulu. Duh. Kita ada banyak awek tu. Oi, biar dia. Ha, ah, wei, elok-elok. Ya, saya dah boleh ni. Oi, pakai skirt ke macam? Tak. Ha, boleh naik ke? Ha, ni pakai dia elok tapi jom-jom eh. Kami dah boleh naik ke? Jom eh. Ha, jom-jom eh. Mau kata nak bawa bini tu memang betul. Oi. Memang dia. Memang dia. Ayuh lah. Dia duduk ada kat Kuala Tubir, duduk ujung ni. Apa ni? Ah tu? Dia tu? Ada ya? Dia ni? Alright, saya Ong Bishun menghala ke bandar melalui bank ikan. Sila hentikan kendaraan anda, cik. Ni on teaser tu punya ni. Betul tu. Cepat sekali. Lepas ni lah. Lepas je. Boleh awak. Dia lompat. Ni aku dekat atas batu ni. Tak pergi landing kat atas batu ni. Eh Dave, awak lari ke? Boleh pula. Dave, saya nak balik. Saya tolong saya. Okay, baik-baik. Sebab saya nak tolong awak cari Rosmawi dengan Zui. Dah lah situ. Landing situ. Tadi saya lemas, doktor dah bawa saya pergi hospital. Baik, tak ada clear. Baik. Awak clear, boleh bawa balik. Awak dah clear ni. Terlongkai. Terlongkai. Tak apa clear, awak balik, awak settle apa semua. Lepas tu awak datang sini. Baik, kami backup sini. Tadi doktor saya, jom. Jadi doktor tu bawa saya ke hospital. Malaysia ni main di Azhar ni. Ray. Mana kau lain? Fitting di pipa tu. Tak apa pun. Yalah, nampak Ellie lah. Tak nampak. Kirim. Eh, serius lah. Saya dah MDT awak lah. Haa, tadi aku dengar punya vital lalu tu. Tak ni, saya duduk hantar location. Terus lagi sharing MDT. Lepas tu, saya berada di kawasan Sandy Shore lah. Tolong. Ada check dalam kereta ni hilang. Dah, kereta clean. Bisa. Ada gamak belia. Dah, sorry, standby kat situ. Saya nak tukar radio tak? Dah. Boleh. Okay, standby kat situ. Ingat lah. Yang mana betul ni tak dekatan saya. Ha. Betul bang. Kita melalu kot ni. Mesti kita membantu lah. Betul eh? Tapi ya no? Tapi. Dia main tengok kita. Kenapa mesti kerekat saya Kompram Amiaw 2D6-1-1-5-7-8 masuk tugas. Baiklah, ambil kerakan Kompromi 5-2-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 
jalan ni awak tu. Saya nak tengok je apa yang terjadi. Ah, mana-mana mai hang ni. Dia tengah kutip sampah tu kan. Mana-mana mai hantar kami duduk sini. Kereta polis. Ha? Dia lah. Kereta polis. Kalau ada ada kereta polis pun janganlah naik. Okey okey. Kami tengah duduk ni. Kita mai kita. Kita mai apa? Hang ni. Okey. Lok hang besar belah mana? Ah, saya nak tengok apa jadi tu kan. Ha, tu saya prone lah. Ah, dia orang duduk bawah tu. Macam nak bangun ni? Kami duduk tengok ni. Tu buat apa ni tuan? Han duduk diam. Okey okey okey. Ha. Weh dia, ni kau ni gentle ni gentle, dia tak takut Eli. Nampak eh, baru waktu tu. Baru waktu pergi. Baru waktu memang betul-betul baru waktu. Payah lagu ni. Payah lagu ni no. Main mana ada tahu kita duduk atas ni. Sopak perak atas muka ada lagi, boleh tahu. Jom.
Aduh, orang nak semat lah tadi tu. Bah. Dia tutup beacon. Dia pula tengah-tengah ni. Ya, taktika. Haa. Menyokok dalam kilang ayam. Ya, lah ni kita duduk dalam kilang ayam. Bukan di pawasan pun. Betul-betul. Ni kalau ada orang berlari main, kita ikat telok dah, kita gantung kilang ayam ni. Ni apa yang aku dapat rasa ni, mereka duduk tu kat stesen minyak. Haa. Okay, aku dapat rasa ni. Ini mesti depan nak tarik ni. Apa-apa pun stand by no? Stand by. Okay, dah stand by elok lah ni. Dia dua apa? Eh, mana? Ah, ni. Ni, kat sini. Kat sini banyak. Baik, saya inspektor malam menuju ke kawasan ATM tersebut. Mana saya lihat? Tengah duduk macam mana ada duduk drill? Macam mana duduk drill bila ni? Oh dia! Ini pelik ni! Duduk drill dalam kereta! Duduk drill dalam kereta cik tu! Oh dia! Duduk drill dalam kereta! Bohong! Ish! Saya tak boleh jadi apa-apa! Mau tak melekat pula steering dah. Tu. Betul bang steering. Ish. Wepek dah noh. Wepek. Oh, apa ni? Ke mana dah boleh buat lagu tu? Macam mana dah boleh cancel noh? Oh, mulbak. Tu. Cuak dah, cuak dah. Tunggu dia, Ni apa nak parking lagu ni? Duk parking apa lagu tu? Panggilan kena digerakkan. Laku berkenaan laju. Mohon menambahkan. Oi, tangkap poli! Nah, kena dah. Kena dah. Nah, kena dah. Ada di mana?
Ha, anak merah. Ha? Anak merah. Ha? Anak merah. Ha. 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 Yura. Ha. Yura. Hey. Terbang ya. Ha. Yura. Raja, dia dapati suspek satu orang. Go, angkat aku. Go, angkat aku. Eh, mana? Ha? Eh, orang mana? Ditangkap. Tuan! Ya. Tolonglah tuan. Pergi tidurlah tuan. Kenapa? Kenapa? Kenapa saya kena tidur? Tuan tak penat ke hari-hari tuan bekerja demi negara tuan? Ya, kerana kami menjaga negara daripada lahanat-lahanat seperti awak ni. Tuan. Ha ni. Ha betul. Bawa ni. Jenayah ni balik. Suruh nyawon dah. Ha baik. Ha anggota. Kami bawa ni. Anggota. Ayo, bawa ni. Letak dia bawah belakang. Ha? Baik. Ha, saya dah letak belakang. Nanti. Nanti apa-apa ni ya. Nanti klik lah. Ay. Nah, nanti klik lah. Tak pernah. Banyak. Ha, nanti klik lah. Ha. Saya duit sikit tu. Come on. Awak nampak tadi? Wah, apa nampak tu tadi? Lampu anggota, tutup lampu tu yang nak pergi pada tobe tu. Ada? Ni apa? Tadi wei suku tengah jalan saya nampak ah. Wei suku mana tu? Tengah jalan ni. Masa nak gelap pulut tepi. Nampak? Tak masalah lah. Asal tak nampak tau. Macam mana? Cuma dekat aku dia nampak tu yang aku keluar lagi. Dia terkeluar? Dia? Kira dekat mata aku. Aku nampak hang langgar wajah suku tu. Tu yang aku terbang. Tapi dekat hang tak sangkut. Okay. Tak ada terlanggar pun. Aku tak ada langgar tu. Wajah suku tu kumbang lah tu. Boleh pula duduk tengah jalan wajah suku ni. Siapa dia punya owner aku tak tahu. Gila tu. Tak, ada-ada kat sini, panggilan apabila gerakan saya sendiri. Oh, nampak ni? Nombor 5455 lampu utama tengah sebuah. Nampak? Dah nampak? Bilik gerakan ya. Terima dia beras. Ni depan kereta ni? Berdek, gerakan tak nampak berdek. Nampak berdek. Jalan elok, lini hari sepul. Ish. Gila kot. Siapa hak dingin motor kat situ? Aduh. Ni rasa tak pergi ada lagi tarik. Ada lagi tak pergi. Dah heran sungguh ni. Orang pala tobi memang kuat simpan duit ke. Wah, duit tak habis-habis tu. Betul. Biarlah dia pergi belah tu buat apa. Haa, dia padat lari pun. Dia pergi pusing tu. Penin tu. Duk kot nu payah. Tengoklah saya. Ha, mana? Ni, tu. Tak boleh tengok tu. Tak boleh pandang tepi. Ha, boleh? Tak? Tengok depan. Ni, boleh pusing tengok tu. Ha, tu. Bunyi lah. Aita. Ha, lagi. Dapat air kita ni. Dapat air kita. Kita dapat air. Buat sekali lagi. Pergi kot mana? Ni, tak. Gata jubok. Gata je buat. Ni, depan nak pergi kot tu. Depan nak suka nak pergi kot tu.
Ni kecil ni. Boleh tunggu bawah ni. Dah betul lah. Oh, ya. Ini duduk dalam ni. Bukan orang tahu. Tak pasang lah. Mana pasang? Nak pasang pun daripada sana tak nampak. Tapi mereka ni duduk hingat-hingat pasang lah. Oh, tak ada ganggu ni, Pak. Gian ni. Lampu merah satu. Sudah dihantar orang. Lampu merah dua. Lampu tiga. Oh, minyak dah tak? Ha? Berapa? Tak ada. 40. Baik, boleh sih. Kita buat, pergi laju. Hello, Abang TJ. Barang pertama telah dikeluarkan sejadinya Abang TJ kerana anda encik telah pun melanggar orang awam je. Encik, sila hentikan kerana anda, encik. Mami, mami. Helmet tak nak. Sekejap. Eh, dah medik. Encik, sila hentikan kerana encik. Amaran kedua telah pun dikeluarkan, encik. Cik, sila. Cik, sila hentikan keranda, cik. Dengan kadar segera, cik. Ini nak pergi mana? Hilang mana? Cik, sila hentikan keranda, cik. Amaran ketiga telah boleh keluarkan. Cepat amaran ambil cepat sikit. Tembak saya awal palu-palu. Cik, jangan habis. Mimo kata kalau dia straight kalau minyak habis tu. Kalau dia kona ada harapan. Cantik. Okay, sila hentikan anda je. Amaran ketiga telah pun dikeluarkan je. Amaran ketiga telah pun dikeluarkan. Taser akan ditembak. Tu so, pada tayar-tayar anda. Oh tu. Ha. Tapi mana? Dia dah skopero sama. Dia dah mana? Dia dah mana? Kelia. Kedua belakang out lah. Depan out. Depan kiri, tadi di depan kiri. Sekarang ni tinggal tayar depan kanan. Okay, out. Out. Okay, sila hentikan keran je. Tak payah, sudah pecah je. Driver ni pilih kan. Okay, dia boleh tinggal rancang. Kalau awak masuk sini, awak kami akan tutupi awak. Ha? Oh, dia nak main. Mari bang. Saya suka dengan ni bang. Tutup sana bang. Oh, saya kena tembak kepala. Saya tak nampak apa lah. Saya naik G63 berwarna ungu. Ah, tu dah down, tengok. Dah speed down. Tengok down. Saya tak nampak ni. Tayar memang dah gone ni. Noh, tayar-tayar sekali. Tayar-tayar sekali. Apa tu, Pak? Ni anggota lain main.
Baru lah ramai bodoh sini. Nampak om? Tak kot. Takkan kena lock. Dia minta-minta macam tu lah. Dia bawa kami naik atas bukit dulu boleh? Bawa keluar dulu daripada tempat ni. Boleh. Sekejap. Naik atas bukit eh? Ha, boleh tak? Kat semak ni okey eh? Ha, boleh kot. Saya angkat terus eh? Ha, boleh. Idea apa? ID saya 1469. 469 600 ya? Ya, tu. Okey. Lah ni kawan-kawan aku mai mana? Ha. Mana? Kawan-kawan aku mai lah ni. Mana? Ah, depa semua kat dalam, depa semua kat dalam. Ah, mungkin depa semua dah apa? Dah bonang pergi sebelah. Kereta Silvia hitam kat dalam eh. Okey, minta anggota dua anggota. Silvia tu pun dah rosak. Dua anggota untuk pergi ke seberang sungai eh. Ah, try pergi seberang sana. Kalau nampak tu shoot to kill lah. Okey, baik, terima instructor. Kita boleh tengok dari jauh lah. Betul? Dalam air kata. Jom kita pergi ke dalam. Ada yang dalam air kan? Dalam air. Kita pergi ke Aita. Ada tembak tu kan? Tembak. Ramai. Tembak. Pasti dalam air ke semua? Ha, ya. Dalam air semua. Shoot okay. Shoot okay. Wah, Aita ni. Tak rosak lah. Ada aku tengok dalam air. Saya tengok dalam air ni. Saya tembak kan? Tembak. Masuk. Ada saya. Mari kita lihat anggota kita buat kerja. Lepaskan jebakan. Tak apa lah, awak di mana? Kang tempat saya tinggal bagi kereta tu. Awak pergi mana? Ni kita standby. Kalau kata ada yang dah, kita standby hospital. Bawa anggota mana? Tupang bawa je. Berkicap dia wah. Eh, pun berenang mana boleh tembak. Ah, tu mana? Kami tak unit biju stay kat atas dorang eh. Ni, pola tu be. Si minyak. Ni nak 24 jam apa mata kat orang saja. Baik, terima. Untuk anggota yang berada di kawasan Blade Zone tu, kita buat hadap sikit. Kita dah kena panggil kawan-kawan dia apa. Info PGU. Roger, ada seorang kereta nak ikut. Ini info pesanan daripada saya, minta semua full amok lah. Gunakan amok-amok ni awak simpan dalam badan. Itu dia. Jalan lu. Tak apa. Ayah, ada nampak?
Kabuk bos ni kalau kita. Jalan, jalan. Jalan. Oh, nasib baik saya tak keluar pula. Mau kata saya keluar pula tadi. Kita duduk timbang dua lagi. Doktor! Doktor! Doktor, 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 sini doktor. Kenapa, kenapa? Eh. Apa tu? Sudah, sudah. Ni, ni, ni. Kami akan bawa satu tegur ni. Ah, dapat berapa orang tu? Dapat berapa orang? Yang ada dekat kami ni sekarang ID satu tegur. Ah, kalau boleh check seluruh tempat tu. Diorang ada 4 ID orang, ada 4 orang. ID doktor. Dah dapat check. 1613. Nah, status pengejaran yang keluar daripada break zone tu macam mana? Oh tuan, loss sebab berat tadi tuan. Oh berat nana. Jom bang. Jom. Kali ni saya pakai harness. Cepat tegak kan? Awak rasa DOS tadi tu macam nak buat kerja? Ya, yeah, diorang, diorang nak buat kerja tu. Ya, mari. Sambil menjelam minum air milo. Salam. Beacon, beacon. Anggota yang membantu secara reverse di kawasan black zone tu okey ke? Ya ah ni pedisi osak. Depa ni pandai, depa dia pandai buat bug lah ni. Deh, dia cancel benda tu. Dia drill lepas tu dia cancel benda tu. Hmm. Betul drill lah kita ah. Hmm. Ayuh tu. Dia tengah tarik ke tu? Apa kena pada launch corporate rider? Dia ada emote ke? General corporator, boleh saya tahu siapa dia sama? Tu sebelah Mak Moro, ni awak ada kat mana? Pak Balai. Okey, baik, baik, baik. Gol dah sampai kat Balai. Baik, baik, baik. Mata orang kenaan. Nak main ke 2000 free ni? Ni budak ATM ni. Memang ke kita rakyat ATM tu kan? Betul lah. Dekat beri lah. Dekat beri. Ya, selamat pun DJ Amara bersama telah pun dikeluarkan. Sila hentikan kedalaman anda je. Anggota, anggota yang belakang saya ni pergi jaga pala tu. Apa yang ni saya boleh handle. Sila hentikan serangan anda, Jay. Amaran utama telah aku dikeluarkan. Dia... dia tekan minyak ke tak? Aku tak tahu dia tekan minyak ke tak. Eh, tak curi ke tak? Sudah. Elok. Elok. Keluar, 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 keluar. Panggilan kepada bilik gerakan saya Sani nombor badan 53312. Jek, keluar Jek. Tuan-tuan, saya keluar, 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 keluar. Saya tak ada masa ni, saya banyak kerja ni, keluar.
Kalau aku awak lari, kan? Awak kena. Kalau awak tak lari, awak kena juga. Ha, macam tu. Ya, sila turun daripada kenderaan, Syed. Kena kecewa untuk Iqbal. Bagi radio, Syed. Oh, bagi tahu radio, ha? Ha? Mana ada? Ha? Mana, awak mana nak keluar ke ataupun awak nak keluar? Hei. Saya... Ha? Ha? Saya tak ada masa, tuan. Ah, tak ada masa? Saya je, ada orang panggil. Okey, perkenalan pada semua kata, boleh tahu ada siapa-siapa yang bertanggung jawab. Awak nak keluar, baik. Kalau macam tu? Saya, last couple of CPP bersama. Saya tak nak kerja-kerja. Sila hentikan kenderaan anda di Amaran 3. Berdekat kawasan Red Zone kan? Cik, sila hentikan kenderaan anda di Amaran 3. What? Eh, berhenti tepi. Oi, penat aku ni, wey. Tu, dia. Tu. Ish. Di mana? Oi. Oi, ye. Hang ni apa dia? Oi, di mana, oi? Oi, oi. Oi. Hang ni awak. Oi, hang ni mana? Oi. Oi. Oi, oi, oi. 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 Tujuh. Woi. Tu bongam belekat pun gangong. Woi. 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 Woi, nak keluar tak nak. Woi. Ni Supra je oi. Ini Supra bukan 4x4. Ayo. Tuai cuba jaga tuan. Apa salah saya tuan? Apa salah awak? Lepas tu awak lari kenapa? Saya tak tahu. Awak tak tahu? Ya betul tu tepat sekali. Sampai dah kena apa kejar-mengejar ni. Dia. Kenapa? Tengok nak. Tengok. Dia ni. Sabit. Ni wah ni buat. Saya nak jual. Ambil barang tu bas saya penuh. Dah. Saya nak jual. Sabit. Jom. Inspect tak? Ya. Taman B ya. Sama lu lepas tu biar ada yang tanah. Panggilan kau sebab ke pada order lockup. Ya ni tak silap saya lah. Saya tahan dah ni tak ada duit ni. Eh ada. Ada apa? Ah tuan ni ada seorang penyamin ni tuan. Datang. Lah ni saman 3 ribu. Dalam ni tuan. Belum tak lagi tu kan. Oi. Kira apa saya? Ada bangke. Okay. Eh, ni macam tu tak kira ni. Ada bangke. Kalau tidak nak kena dua ni, ha nak kena satu, nak kena dua. 1305 3000. Ha nak kena satu kena dua. Tampak muka hang. Tak, saya tak tahu sikit. Saya tak tahu sikit. Mana kena satu ke nak kena dua? Panggilan kepada Corporal Ray. Panggilan. Siapa yang cuba tu? Hang, ni duduk pak surang. Bupuk, ah. Baik, saya ada. Mana kena satu ke nak kena dua? Tiga ribu, hey. Ada orang ke dalam tu? Oh, 3,000 lah. Okay. Mana kena satu ke nak kena dua? Tak cukup. Tak cukup. Bukan aku minta lebih. Okay. Ah, ni dah mana punya? Ah, ni dah kalah tuan. 1305. Duk tergelak. Mana kau tuan? Ni awak ni duk tergelak. Ingat lawak ah. Ha. Saya bagi gamat. Gamat. Burung buyuh tak nak mau ah. Eh, 1305 balik lagi. Anak kau tak nak. Cukup. Hai. Hang jangan cabaran aku. Dah. Man, saya macam mana? Badan dia dah check hari. Apa dah? Badan dia dah check lah. Badan dah check. Okey lah, clean lah. Okey. Ya ni, sekolah yang buruk. Nak bari, nak bang. Engkau dah lah buruk. Sekolah yang buruk.